Teo. Maybe not. Here we go. Let's explore this way. There. I think I may have been spotted. Put you in it, up here. Aku pergi kat korang. Okay. Took first blood. I don't hold back. Recharging shields. Already inside. Hancur hati ini. Depan. Bawah ni ada orang. Bawah sini. Tu. Purple. Bodoh mana gelang aku ni. Gelang aku bak-bak lagi sekali. Tak kelakar, geng. Dan. Lua. I cracked an enemy shield. Hold on, I need to heal. Sorang purple tau. Belakang kau. Haa. I looted our teammate's banner. Tapi dah habis belum? Fikir baik. Nah, apa nak ni? Nak buka kedai tak? Level 2. Nice choice. You got good taste. Mama's got a brand new bag. Contact. Give a shot at. Opening fire. Recharging my shields. Yeah. I spy an enemy. Breathing. We're already inside the next ring. There'd better be some good loot around here. Ada tim lain lah. Ada bocik kan? Ke siapa belakang? Oh, belakang itu. Oh, nak push tak? Tu. Dorong. Dorong atas bumbu, Dorong atas bumbu. Dorong.
Alah, dia dah one shot pun tadi, kau ajar. Sorry ya. Kenapa aku push tak tembak? Hello? Yeah? Block B? Block B? Block B 98? Okay. Hello? Ah, B 98. Recharging my shield. Ada kena lagi ya? Ada shield. Ya. Busy saya aku. Nah. Eh, ada kedai? Oh, kedai lama. Fokus. Remember who hooked you up? I've got your back. Target spotted. Ada. Kaku. Aku tak sempat nak ambil barang si sumpah ada orang belakang aku. Ada team lain belakang kita. Ada belakang tau, belakang kita betul-betul ada orang. Bumbung. Ni dalam ni dia tengah revive. Alah ni. Orang one shot eh jadi. Aku kat kedai. Eh, kedai lagi kan. Loot lah. Loot emote situ. Aku tak sempat nak ambil kedai. Datang, ada push. Aku push. Alah. Pathfinder tu low lah, sumpah. Pathfinder tu... Haa.
One second, we got this. Need to recharge my shield. We have 30 seconds. Prepare. Patching myself up. Hold on, I need to heal. Got a bit near. Bit. Loh, aku nak kena loot KPK sebenarnya. Alah. Sedap gila fikir. Mana KPK? Boleh aku buat ambil KPK dulu. Jap, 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 cepat lagi package turun. Aku nak buat challenge ni. Kau ada ke package kat? Eh, jangan loot semua. Eh, ni, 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 atas ni. Aku ada satu lagi nak kena loot. Yang atas, atas bumbung ni dah crack lah. Kau boleh sapu. Eh, belakang kau, belakang kau, belakang kau, belakang kau. Haa. Aku mati. Yang kau kisah ke yang dah knock ni buat apa pun dia teammate. Dah lah. Kenapa teammate kisah ke yang dah knock? Bodoh lah. Damage aku low dan tak ada kill. Let lah. You are the Apex Champions. Aku lagi banyak damage daripada ni lah Ash lah. Dengan main Pokemon Go, dengan main apa.